Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu kembali dengan Cikgu Nurul. Okey, kita masih lagi dalam topik pengkameran ataupun integration. Indefinite integral pun sudah, definite pun sudah. Seterusnya kita masuk dalam bahagian definite integral tapi bahagian area, iaitu luas. Okey, ingat apa dia hashtag kita? Okey, yang pertama hashtag sayang AdMath. Okey, yang kedua hashtag AdMath is my passion. Okey, yang ketiga, AdMath senang aja. Okey, yang terakhir sekali, hashtag don't give up. Okey, ingat, jangan give up. Okey, jom. Contoh 1, kameran tentu luas. Okey, kita nak cari luas kawasan yang tertutup di antara lengkung dan paksi X. So di sini kawasan luas yang kita nak cari. Okey, untuk pengetahuan adik-adik, bila kita integrate persamaan lengkung ataupun persamaan garis lurus, kita akan dapat luas di bawah graf. Contoh, persamaan lengkung ni adalah 5x tolak x square tolak 4. Jadi, bila kita integrate persamaan curve, kita akan dapat luas di bawah graf. Tetapi sekarang luas yang kita nak cari yang shaded ni di antara 1 hingga 4, itu adalah limit dia sebenarnya. 1 hingga 4. Itu limit dia ataupun had dia. Jadi kita pun differentiate. Jadi kita pun integrate 5x kuasa 2 per 2 Okey. Jadi, selepas itu jangan lupa kita gantikan nilai X kita. Okey, kita gantikan nilai limit atas dan limit bawah. Jangan lupa atas tolak bawah. Jadi kita gantikan. Okay, proses dekat sini hati-hatilah sebab selalu kita tersilap buat dekat sini lah, nak gantikan nilai. Jadi kita calculate berhati-hati, kita akan dapat 8 per 3. Okay, dan kita akan dapat 9 per 2. Okay, untuk pengetahuan adik-adik, luas, luas akan jadi positif. Okay. Apabila berada di atas paksi X. Okay, mana-mana luas yang berada di atas paksi X, luas kita akan dapat positif. Itu kena ingat ya. Contoh 2 untuk mencari luas. Okey, cari luas kawasan tertutup di antara lengkung dengan paksi X. Kamu tengok lengkung kamu masam. Okey, luas berada di bawah. Maksudnya kalau luas berada di bawah paksi X, mesti negatif kita punya area. Jadi kita tengok, okey, Y, persamaan Y. Jadi kita integrate sahaja X square tolak 1 di mana limit negatif 1 hingga 1. Jadi kita integrate berhati-hati. Okey, lepas tu kita gantikan nilai di mana atas tolak bawah. Kalau macam tu saya terus ganti macam ni. Tengok ya, apabila saya gantikan, tengok saya mesti letak di dalam bracket. Kamu jangan tak letak dalam bracket, buat dalam bracket. Takut nanti kamu tersilap bila masuk dalam kalkulator. Jadi di sini kita akan dapat negatif 4 per 3. Okey. Negatif. Okey. Kerana di bawah paksi X. Okey, negatif dia sebab di bawah paksi X. Tetapi luas mana ada negatif. Jadi bila dah dapat negatif, jadi kita positifkan semula. Jadi luas di bawah
graf ataupun luas di antara lengkung dengan paksi, di mana luas itu berada di bawah paksi X adalah 4/3. Kita sudah masuk ke contoh yang ketiga. Semakin lama dia semakin lebih mencabar tau. Okey, contoh kita nak cari area bahagian A1 dengan A2. Area 1 dengan area 2 di mana kita ada curve sama dengan X kuasa 2 tolak 2X. Okey, kalau kamu perasan kita masih area kita melekat pada paksi X tau. Kalau melekat pada paksi X, area kita nak cari area mesti persamaan Y. Maksud saya macam ni. Okey, area sama dengan kita integrate y dx. Ini bermaksud sekiranya luas kita berada di paksi X ataupun melekat pada paksi X. Ini ya. Jadi persamaan y diperlukan. Seterusnya dia kata di antara 0 hingga 3. 0, sini 3. Tapi kita tak tahu limit dekat sini berapa. Jangan lupa, sebenarnya ini adalah x-intercept. X-intercept. Kalau x-intercept, jangan lupa ya, y sama dengan 0. Jadi kita kosongkan y. Jadi kita faktor. Kita dapat x kosong dan x sama dengan 2. Bermaksud sini betul x kosong dan sini 2. Macam tu. Jadi kadang-kadang soalan dia tak bagi tau. Limit dekat sini kita kena cari gunakan kaedah pintasan lah. Jadi kita terus cari area 1 dulu. Area A1. Kita buat satu persatu. Area A1 kita integrate di antara 0 hingga 2. Jadi kamu simplify, saya terus gantikan nilai sebab kita nak pantas sikit. Jadi di sini saya akan dapat negatif 4/3. Kenapa negatif? Kenapa negatif? Sebab luas itu berada di bawah paksi X. Mesti area kita negatif. Kita positif kan semula. Lepas tu kita nak cari area 2. Masih menggunakan persamaan yang sama sebab curve yang sama. Jadi kita integrate. Kamu tengok limit dia 2 hingga 3. 2 hingga 3 persamaan yang sama. Jadi gantikan berhati-hati. Saya terus gantikan ya. Jadi saya dapat 4/3. Sini positif 4/3. Jadi kita nak cari area 1 dan area 2. Kita cari total dia. Total area 4/3 tambah 4/3. Tada! Begitulah cara untuk mencari area, di mana gabungan area macam ni kita cari satu persatu. Contoh 4 untuk mencari area. Jadi kamu tengok di sini, area kita sekarang melekat kepada paksi Y. Tadi semuanya melekat paksi X. Macam mana pula nak cari area kalau melekat pada paksi Y? Kalau melekat pada paksi Y, area sama dengan kita integrate X dy. Di mana dia melekat pada paksi Y. Apa maksudnya? Sekarang kita ada persamaan y² tolak 2x. Jadi kita cari dulu persamaan x sebagai subjek. Jadi kita dapat x sebagai subjek. Jadi kita integrate lah y kuasa 2/2. Dia punya limit 0 hingga 3.
Jadi kita integrate seperti biasa. Jadi kita gantikan nilai atas tolak bawah. Tada! Okey. Jangan lupa kalau area kita melekat pada paksi Y, kita cari X sebagai subjek. Okey, contoh yang kelima. Okey, nak mencari area, kamu tengok bentuk dia berbeza. Masih melekat pada paksi Y tetapi satu di kuadran kedua, satu di kuadran pertama. Senang saya nak cakap lah, area berada di kuadran pertama sahaja yang positif. Berada di kuadran keempat dan kedua akan bernilai negatif bila kita kira. Jadi disebabkan dia melekat pada paksi Y, kita mencari X sebagai subjek. Apa-apa pun, ini dah ada persamaan. Saya jadi X sebagai subjek, saya cari dulu kat sini. Kita kena expand dulu tau. Okay, jadi saya dah expand X sebagai subjek. Okay, sebelum tu, dekat sini kamu dah selamat sebab dia dah bagi nilai limit dekat sini. Okay, contohlah macam mana kita nak dapat limit 013 ni. Okay, sebenarnya ini sebenarnya adalah y-intercept. Bila y-intercept, X sama dengan 0. Okey, bila kamu kosongkan X, kita akan dapat macam ni. Di mana tutup bracket ni, Y sama dengan 0. Yang ini pula Y sama dengan 1. Bracket yang kedua, Y sama dengan 3. Okey, sebab itulah kita dapat 013. Okey, seterusnya. Okey, complicated sikit. Okey, seterusnya kita nak cari area B dengan area A. Jadi area B. Saya cari area B dulu. Okey, dah tertulis B. Okey, seperti biasa masih kita curve yang sama tau. Integrate. Okey, tetapi limit kita adalah di antara 1 hingga 3, 1 hingga 3. Kita integrate berhati-hati. Okey, sudah selesai tu kita gantikan berhati-hati. Saya terus gantikan nilai. Okey. Hati-hati ya, dekat sini saya akan dapat negatif 9/4. Negatif 8/3. Kenapa negatif 8/3? Sebab berada di kuadran kedua. Okey, jadi positifkan sahaja. Seterusnya saya nak mencari area A. Okey, area A masih curve yang sama. Masih curve yang sama tetapi limit yang berbeza. Limit dia di antara 0 hingga 1. Di antara 0 hingga 1. Jadi kita integrate sama je ni, kita copy balik. Oh sorry, 101. Okey, kita gantikan. Saya akan dapat ini semua kosong sebab ganti semua kosong. Jadi saya akan dapat 5/12. Okey. Belum siap lagi, baru kita dapat area A dengan B. Jadi kita kena cari total area. Total area adalah
8/3 tambah 5/12 akan dapat 37/12. Tada! Contoh 6 masih dalam mencari luas. Okey, contoh 6 ni dia lebih mencabar. Okey, dia menggabungkan curve dengan garis lurus. Okey, kita nak cari area shaded. Okey, kita kena ungkaikan dulu kita punya graf ya. Okey, kita nak cari area ni tapi dia melekat pada y. Bila melekat pada y bermaksud mestilah kita mencari x sebagai subjek. Okey, ini dah ada x sebagai subjek, kita dah selamat. Okey, x sebagai subjek, tapi saya expandkanlah, senang. X sama dengan 2y tolak y square. X sebagai subjek. Okey, sorry. Okey, lepas itu, okey, kamu tengok macam mana saya buat. Okey, kita nak cari area ni. Okey, ada persilangan. Mana ada persilangan, tolong buat garis putus-putus di paksi X dengan paksi Y. Jadi kita kena cari koordinat P. Kena cari koordinat P sebab apa? Kita dapat limit di sini. Kita nak tahu berapakah limit dekat sini, berapakah nilai X dekat sini. Jadi kamu tengok, nak mencari persilangan di antara dua graf adalah simultaneous equation, persamaan serentak. Okey, jadi kita cari dulu koordinat P. Nak mencari koordinat P, mesti persamaan serentak. Ini sebab laju lah, sebab ini adalah kemahiran kamu yang asas kan. Okey, jadi saya faktorkan. Dan kita akan dapat y sama dengan 0 dan y sama dengan 1. Okey, bermaksud dekat sini y 0, dekat sini y 1. Jadi kita gantikanlah. Bila sini 0, 0. Sinilah dia. Okey, bila y1, x1. Masih 1, sama. Okey, kita dapat 1, 1 Okey, seterusnya kita nak cari kat sini pula. Saya guna warna merah pula. Apa pula nilai Q dekat sini? Okey, ini adalah y-intercept. Bila y-intercept x 0. Yang ini x 0. Dia complicated sikit tau. Banyak step dia. Ini contoh ketah 2 lah. Belum bergabung dengan volume lagi. Bila x 0. Okey. Kita dapat y sama dengan 2. Bermaksud di sini nilainya 2. Baru selesai kita ungkaikan gambar rajah. Belum lagi kita mencari area. Okey, jadi kamu tengok kat sini ya. Sini 1 tau. Sini 1 daripada koordinat. Untuk pengetahuan kamu, kat sini kita boleh bahagikan kepada dua area. Area A dengan area B. Okey, jadi kita cari area A dahulu. Okey, area A. Okay, area A seperti biasa, kita integrate persamaan, mesti X sebagai subjek. Limit dia di antara 1 hingga 2. Okay, lepas tu kita gantikan. Saya terus gantikan, saya akan dapat terus saya akan dapat 2/3.
Okay, selesai area A. Lepas tu saya cari area B. Area B, kalau kamu tengok area B ni segitiga. Area segitiga. Area segitiga 90 darjah. Okay, dekat sini 90 darjah. Okay. Jadi area adalah 1/2 darab tapak darab tinggi. Jadi tapak dia 1, tinggi dia pun 1. Jadi 1/2 darab 1 darab 1. Tada! Baru kita dapat total area. Di mana 2/3 tambah 1/2, kita akan dapat 7/6. Okey, saya harapkan adik-adik tak adalah rasa pening untuk bahagian gabungan curve dengan garisan. Sebenarnya simple sahaja, cuma kita buat satu persatu. Sebab apa? Kemahiran ni kamu dah belajar simultaneous equation, matematik moden. Kemahiran ni kamu dah belajar matematik moden, tingkatan 4, matematik moden, garis lurus, y-intercept, x-intercept. Nak ikutkan tidak ada masalah. Maksudnya kita hanya guna ini sahaja yang baru. Jadi semoga berjaya dan don't give up. Okay? Kita yang penting kita fikir dalam kepala otak kita, tak ada yang susah pun, semuanya senang. Bye. Okay, itu sahaja kelas kita pada hari ini. Okay, jangan bergantung sepenuhnya dalam kelas saya ni, sebab saya tidaklah menyentuh keseluruhan. Saya hanya menyentuh sikit-sikit supaya untuk membuka minda kamu, untuk membuka idea kamu untuk belajar lebih dalam topik ini. Tapi sebelum tu jangan lupa, ini kita punya nadi matematik tambahan tingkatan 5. Jangan lupa kita berpegang dengan buku teks. Buatlah latihan dalam buku teks ini. Dan yang terakhir sekali, cikgu nak minta maaf lah sekiranya kalau ada cikgu terbuat kesilapan pengiraan ke, tersilap eja ke, minta maaf. Sebab kadang kita digairah bercakap, kita tak perasan kita tersilap. Okay, maklumlah, cikgu pun hanya insan biasa. Kadang-kadang kita juga ada melakukan kesilapan. Okay, apa lagi nak cakap? Okay, terakhir sekali, kalaulah adik-adik rasa, adik-adik rasa video ini dapat membantu adik untuk membuat rujukan di asrama ataupun di rumah dan rasanya baik untuk adik, share lah sebanyak yang mungkin dengan rakan-rakan adik supaya kita sama-sama berkongsi ilmu untuk mencapai pencapaian yang terbaik dalam matematik tambahan dan dalam exam SPM-nya. Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita jumpa lagi dalam lesson yang akan datang, insya-Allah. Bye.